Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidul Muhtaram, tuan-tuan yang sangat yang saya hormati, tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan syak seluruh tuan kuasa surau, tuan-tuan guru, para alim ulama, ustaz-ustazah, ibu ayah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Pertama selamanya juga sewajibnya syukur kita pada Allah. Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberi dan mengurniakan nikmat ketakwaan pada Allah. Yang kedua, tuan-tuan mati Allah sekalian, saya mohon maaf. Terima kasih kepada tuan-tuan yang sudi tunggu. Ustaz Faiz ada, insyaAllah. Ya Allah, tuan-tuan patut bagi Ustaz Faiz kuliah dulu, tak apa tuan-tuan. Ya, kat belakang tu guru saya tu, Ustaz Faiz, pengarah integriti Majlis Perbandaran Selayang, tuan-tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Tuan-tuan mati Allah sekalian, tadi Allahumma salli ala Muhammad, saya habis kuliah pukul 3 di Masjid Al-Fatihah. Pukul 4 suku, saya bertolak ke Hospital Serdang. Anak buah. Budak umur 19, anak buah kepada Tuan Haji Nur kita, umur 19 tahun tuan, meninggal semalam, tersedak pagi tadi tersedak ya, tidur tadi tengah hari tadi, dia terpaksa masuk SOP untuk orang panggil apa, bedah siasat kot, bedah siasat sampai sudah tak ada apa, clear apa semua, dan doktor pun tak tahu nak abang mati macam mana, tapi mati ya, mati. Jadi mati tuan-tuan Allah sekalian, Allahumma salli ala Muhammad. Pukul 6 tadi kita selesai mandikan dia apa semua. Habis mandi tuan-tuan, bawa ke Bangi. Sampai di Bangi lebih kurang pukul 7. Pukul 7 di Bangi tu, saya dah nak tolak ke sini. Lepas tengok waste dalam 20 minit sampai tuan-tuan. Start-start motor, tayar depan pula pecah. Dalam hati ni tuan-tuan, saya dah kata, yalah, ambil gambar. Hari ni senang, gambar berbicara. Ambil gambar, bang, tayar pecah. Abang Najib tak boleh kata apa lah. Tapi tuan-tuan, sebab saya janji nak main malam ni tuan-tuan. Nak janji nak main juga macam mana tuan-tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Pinjamlah tuan-tuan, kita pun ada cacin. Tadi kita lah buat sendiri tuan-tuan, masukkan cacin dengan Azizul pun pakai pump basker. Dan ni saya dapat ilmu baru, rupanya pump basker tu kalau kita pump lama sangat dia panas. Satu ilmu tuan-tuan, habis selesai azan Isyak lebih kurang 7.40 saya bertolak. 7.40 saya bertolak, dan kalau ikut sampai sini pukul 8.20. Tapi kita cuba tolak geng motor ni, dia setengah jam dia jadi 20.15. Kita Abang Najib, pukul 8 saya sampai insyaAllah. Berkat doa tuan-tuan, selesai daripada Bangi, pukul 8 saya sampai 20 minit lebih kurang sampai sini. Terima kasih tuan-tuan yang sudi tunggu. Macam mana bawa, jangan tanya. Kan? Tayar depan tu pun sepatut meter kena 2.4, tapi 2.0 saja, tak cukup angin lagi tu. Serah pada Allah, moga selamat sampai. Kalau tak selamat sampai, malam ni ke bumi saya pula tuan-tuan. Dan betul mati tu mati yang baik tuan-tuan eh. Tuan-tuan, terima kasih banyak. Tuan Haji kat belakang, terima kasih banyak sudi tunggu. Moga Allah berkati. Tak sampai hati tuan-tuan nak batalkan, sebab memang teringat sungguh kat tuan-tuan. Dan malam ni kita jumpa guru saya pada Ustaz Fahim, Masya Allah. Dan mungkin lepas kuliah ni akan patah balik ke Jalan Kebun, dikebumikan malam ni juga tuan-tuan. Jadi doakan insya Allah tuan-tuan eh. Buka doa tuan-tuan. Abang Najib, saya kata bang, saya sampai boleh bang? Boleh. Dia kata okey, lagi kita koyak. Kalau kita tak payahlah Ustaz, you turn balik tuan-tuan, pergi gali kubur pula. Terima kasih tuan-tuan yang sudi tunggu. Baik, malam ni kita nak sambung baca tajuk kita yang ke-9, iaitu tidak mengeluh dengan ujian. Tajuk yang hari tu kita dah bincang tentang sangat takut pada Allah. Kalau tuan-tuan ingat kuliah lepas kita cerita sangat takut pada Allah, iaitu apa dia? Sahabat-sahabat Nabi ni mereka takut. Para sahabat salafus soleh mereka takut pada Allah. Takut ni takut apa? Takut nak buat dosa. Bukan macam apa, bila buat dosa kena azab. Dan takut tengah buat maksiat tu mati. Hak tu paling takut. Hak tu paling takut tuan-tuan. 30 tahun jadi bilal, 30 tahun jadi bilal di surau, sampai satu masa pemilihan dia gagal, dia stres, malam tu dia pergi karaoke nak hilangkan mood apa-apa, dia pergi tibai karaoke. 30 tahun duk pegang azan ni, Allah, 30 tahun duk azan. Tapi malam tu nak stres dan macam mana, dia main angin, kalah pemilihan pagi tadi, dia pergi karaoke mana kat si gombak ke apa, pipi menyanyi, duk menyanyi kawan-kawan, tersiku, mic masuk dalam halkul, mati. Mati, ni nak cerita contoh, nak cerita mati. Dan waktu pun kalau kita habak tak bilal ni baru malam ni mai, orang takkan percaya. Tak. Dak dia malam ni saya kawan baik dia, dia mai malam ni pasal stres. Kalau tak, kami tak percaya. Ni kalau pernah mai, sebelum ni mesti pernah mai. Oi tuan-tuan. Tuan-tuan jadi imam di surau 30 tahun, belum tentu orang nak terima kasih kat tuan-tuan. Tapi sekali ya tuan-tuan buat silap, terkentut tengah rokok. Dia tahu lah imam kentut semalam. Boleh ibu eh? Sebab tu ibu-ibu kadang-kadang ibu-ibu masak untuk suami, kadang-kadang suami tak terima kasih. Tak apa, pujuk hati. Yang terima kasih pada aku ni
Allah. Kadang-kadang kita buat kerja ikhlas, orang tak terima kasih, kita berasa ambu, tak terima kasih. Tak apa, pujuk hati. Mungkin aku terlalu ikhlas, yang layak puji aku hanya Allah. Rasulullah buat perjuangan, yang puji Nabi bukan manusia tapi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan malam ni kita masuk dalam bab tidak mengeluh dengan ujian, iaitu hati mereka berhenti. Hati ni apa? Berhenti. Hati ni berhenti. Tuan-tuan, jangan kata tuan-tuan, saya pun sama, kadang-kadang kita mengeluh. Tapi hati ni kita kena berhenti. Sebab tu tuan-tuan tengok, orang sedekah dengan wakaf ni dia lain. Kalau surau tuan-tuan ni ada wakaf, masuklah walaupun sikit. Pasal wakaf nilai dia lebih tinggi daripada sedekah. Sebab apa? Wakaf ni maksud dia berhenti. Kita ada duit RM10,000, dia ingat nak pergi Langkawi buat family, tiba-tiba dia berkata surau nak tambah tempat solat. Dia pun hentikan niat dia. Tak payah pergi, dia kata, kita bagi RM10,000 ni kat surau, lain kali kita boleh pergi. Walaupun bini dah com, tahu tak com? Tahu bini ni. Hang tak usah sembang lah, ustaz ke imam ke, main dengan bini, kita tumbang tuan-tuan. Com, 2 minggu tak cakap, pasal kita bagi RM10,000 kat surau, niat kita nak wakaf. Sebab tu wakaf bukan benda main-main. Wakaf benda yang susah, tapi kalau boleh buat, hebat. Ini dia kata tuan-tuan, daripada mengeluh pada kesakitan yang menimpa pada tubuh badan mereka. Sahabat Nabi golongan salafus soleh, mereka cuba ajarkan diri mereka, jangan mengeluh. Jangan mengeluh. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan kat tempat saya tadi macam mana? Kan? Mohonglah kalau tak mengeluh. Tuan-tuan, motor ni bukan boleh tolak. Bukan boleh tolak. Tengah-tengah kita duduk serabut fikir ni kan, duduk fikir. Jenazah baru lepas semayang. Kita kata kalau jenazah semayang lepas maghrib, cantik lah. Tak, jenazah sampai pukul 7, semayang, 7.10 jalan. Ya? Tak, cerita saya ni. Jadi saya waktu tu saya duduk fikir, nak pergi tak pergi. Saya tak mengeluh, tak marah tuan-tuan. Bila saya tengah duduk fikir ni, macam mana nak buat ni? Ada seorang abang tu relax, ustaz. Nak pam boleh, pam basker dah. Dia kata. Waktu tu saya mengeluh. Pam basker nak buat apa? Tapi dia kata boleh tak kita try. Tapi betul tuan-tuan, berkat pam basker dia lah sampai malam ni tuan-tuan. Maksudnya apa? Jangan meremehkan benda-benda kecil tuan-tuan. Saya pun muhasabah tadi tuan-tuan. Saya mengaku kat tuan-tuan. Ni dalam surau ni tuan-tuan, luar surau pun mengaku sama ya. Kan kadang orang surau ni kata ni aku cerita dalam surau ni. Tak, luar pun kena sama kata tuan-tuan. Faham? Tu biasa. Saya tuan-tuan biasa. Rasulullah mengeluh, Rasulullah pun mengeluh. Sebab tu Rasulullah mengadu pada Allah. Tempat kita mengeluh adalah dengan mengadu pada Allah. Hai ustaz, saya sepanjang hidup tak pernah mengeluh. Mohon tuan-tuan. Hai saya ni ustaz kuliah maghrib dengan kuliah subuh tak pernah tinggal. Takkan saya nak mengeluh. Berapa ramai orang pergi umrah tuan-tuan. Pergi umrah mengeluh. Eh macam tak setuju eh. Tak apa ni saya bayang VIP punya dapat pisang tak masak lagi. Dia tak tahukah saya ni bekas tentera? Saya tahulah saya duduk lautan berapa tahun. Dia bawa keluar ni. Tak usah cerita yang tu. Saya tanya kat tuan-tuan, bila berlaku COVID bulan 3, yang mula-mula bising siapa? Syarikat travel lah. Saya salah seorang syarikat travel. Dalam kuliah-kuliah saya sebut, kami masalah travel, aduh tahun ni kami tak boleh buat umrah, tak boleh buat haji, travel jatuh, kapal terbang tak boleh naik lah apa semua. Habis travel tahun ni. Hei, puluhan tahun hang untung, hang tak pernah cakap pun. Tahun lepas hang kata apa? Pergilah umrah dengan kami, kami bawa 5,000 orang. Tahun ni kami bawa 10,000 orang. Pergilah dengan kami. Oh tuan-tuan, bila satu hari Allah ambil, hang tak boleh pergi haji, hang pening macam mana nak buat. Sebab tu tuan-tuan, mata Allah sekalian, kalau hang betul-betul ni tak payah mengeluh lah. Nak sebutnya. Tapi nak kata apa tuan-tuan, sebab tu dalam bab ni dia faham ayat dia kata apa? Berhenti. Maknanya kita akan mengeluh. Tapi didik diri untuk berhenti. Ibu-ibu bayanglah, ibu-ibu kat belakang main kuliah muslimat, kuliah maghrib. Minggu ni nak balik kampung. Dah siap dah orang perempuan kalau nak balik kampung, dia siap dah dengan tempoyak dia, dengan agak-agak dia. Orang perempuan dia nak balik kampung. Kalau belah mak dia lah, kalau belah mak kita dia buat tak tahu lah. Contohlah contoh. Contoh tuan-tuan cakap, mama ibu-ibu dia tak harap. Oh, aku tuan boleh buka spes tadi yang melawak kau. Aku baling sedadah juga tak gini. Contoh. Tuan-tuan, sebab apa dia kata? Bila kita faham, kadang-kadang kita marah kat isteri kita, kita dah siap dah nak balik kampung ni, dah siap nak balik kampung. Dah masuk dalam kereta, bini kata apa? Bang, siap bang, rasa nak terberak. Contoh, kadang dia pun masuk. Bapak kata apa? Sambil bapak muka keras. Anak ni, mak hang ni. Ini besiak, tak ada besiak. Orang nak berjalan, dia nak kencing lah, nak berak ni, mak hang punya perangai. Han tengok, anak-anak pun tak kata apa, tak boleh sokong mana-mana. Tuan-tuan, bila nak kereta jalan, jam kat Gombak, contoh. Kita pasal apa jam ni, kereta kat depan tu, lori terbalik. 5 biji kereta kena hempak. Siapa lalu 10 minit tadi, kalau tidak, kena.
Waktu suami tadi kata, "Ya Allah yang, alhamdulillah awak berak tadi. Kalau tidak boleh jadi kita antara yang kena." Nampak tak? Nampak tak? Kadang Allah bagi musibah tu, musibah tu untuk selamatkan kita. Faham tuan-tuan? Lepas pada tu nak balik kampung, ha? Start kereta, nak berak, pergi berak dulu dia. Contoh. Kadang-kadang tuan-tuan ni disebut. Ha, sebab tu dia kata apa? Biasa, baik saya pun tuan-tuan, saya mengaku. Dan kita ditimpa musibah, mana boleh tak mengeluh tuan-tuan? Tapi bila kita, sebab tu dia kata, berhenti, belajar, hentikan diri untuk mengeluh. Tak apalah, ya Allah, tuan-tuan, Allah bagi COVID tuan-tuan. Kita lagi boleh main semayang, boleh main surau, masih boleh hidup. Allah tak bagi gempa bumi. Allah tak bagi tsunami. Allah tak bagi bom macam kat Lubnan. Tahu-tahu bom. Kita ni Allah bagi COVID. Alhamdulillah kita boleh ada masa nak ubah. Dan hari ni kita pun main surau jadi orang yang baik. Bawa sejadah. Dulu tak pernah bawa sejadah. Betul tak betul? Main lah ni nak kena tembak di day. Tadi saya masuk pun kena tembak dulu di day. 36.5 tembak kena merah balik. Mungkin tadi duk buat motor stres. 40 balik tu tuan-tuan. 36.5 kita tembak. Ibu sekalian, tulis nama, buka dalam kitab Allahumma salli ala sayyidina Muhammad karangan Syekh Fahmi Zamzam, hadis 40 akhir zaman. Kitab tu harga RM10. Muka depan dia warna merah, gambar api neraka tuan-tuan. Warna gambar api gitulah kan. Hadis pertama dia kata apa? Siapa yang taat kepada pemerintah agama, maka dia telah dikira taat pada Allah. Jangan buat main-main. Start lepas ni tuan-tuan tulis nama bagi putih. Nama bagi elok. Ni nama ni Z. Titik. Kita jadi nama akan sign. Tu belum kira lagi. Hak semayang 40 orang. Nama ada 20. Ada tak harap tu ustaz ni. Dah. Kalau kita faham tuan-tuan. Tulis nama tu pahala. Pakai mas ni. Menatang ni. Pahala. Saya tak pakai lah. Saya tengah cakap. Pahala. Tuan-tuan tengok ni. Hikmah dia apa? Kalau main semayang tak pakai gigi pun orang tak tahu. Tu hikmah paling besar. Pakai emas dapat pahala. Dulu dapat pahala semayang. Lah ni bawa sedadah dapat pahala. Tulis nama dapat pahala. Tembak scan dapat pahala. Apa lagi pakai emas dapat pahala. Tuhan nak bagi pahala ni. Kalau kita faham tak apalah. Dulu duk bising sangat. Semayang sempit-sempit. Alah puas seorang satu. Betul tak betul? Tengoklah hikmah Allah. Boleh faham tak boleh faham? Dulu main surah pun ambil uduk. Lah ni daripada rumah ambil dah betul tak? Tu hikmah Allah. Tu pun jangan. Kadang-kadang dia main, dia tak tulis tu. Dia scan lah. Tap. Ada pula ajaran yang tulis. Tulis nama. Nak pergi scan. Natang tu duduk tang tu. Nak pergi tu malas. Tak apa. Tengok orang atas. 36.4. Dia pun 36.4. Daripada sekolah rendah menengah sampai ke surau. Meniru. Boleh faham? Dia malas nak pergi scan tu. Dia malas nak pergi scan. Boleh faham tak? 5 kali kita scan. 5 kali pahala. Ini bukan benda biasa Tuhan nak bagi kat kita. Sebab tu dia kata apa tuan-tuan? Dan mereka menganggap bahawa sakit ataupun musibah itu sebagai jalan keluar untuk mereka bertaubat dari segala dosa.